Industri Komunikasi dan Multimedia menyumbang RM140.38 bilion daripada keseluruhan RM1.736 trilion permodalan pasaran Bursa Malaysia pada tahun lalu. Menurut Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil, jumlah itu menunjukkan kepentingan industri berkenaan kepada pertumbuhan dan pembangunan ekonomi digital negara. The president of the CNM industry within the Bursa Malaysia signifies its important as a driving force behind technological and advancement and digital transformation through the facilitation of efficient communication channel and multimedia platform. This industry serves as a catalyst for various sectors to harness the power of connectivity and innovation. Teks ucapan Fahmi dibacakan Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Muhammad Fauzi Man Issa sempena pelancaran masterclass bagi dasar dan peraturan telekomunikasi berpusat di Putrajaya.